Toru Muranishi adalah seorang tokoh industri hiburan dewasa di Jepun. Beliau dilahirkan pada 16 Disember tahun 1949 di Saitama, Jepun. Muranishi dikenali sebagai Raja Pornografi di Jepun. Beliau pertama kali memulakan kerjaya sebagai pengamal perniagaan dan bekerja sebagai pengurus di sebuah syarikat. Pada tahun 1981, beliau terlibat dalam dunia hiburan dewasa dengan membuka butik video dewasa. Beliau kemudian melancarkan syarikat penerbitan video dewasa yang dikenali sebagai Diamond Visual pada tahun 1984. Muranishi dikenali dengan keunikan gayanya dalam menghasilkan filem lucah dan kreativiti dalam strategi pemasaran. Beliau mengemukakan konsep filem-filem dewasa dengan elemen drama dan cerita yang menarik, berbeza daripada filem-filem dewasa lazimnya. Ketokohan Muranishi melonjak setelah beliau menghasilkan Cat Conchinai, filem dewasa yang diarahkan oleh Sion Sono pada tahun 1996. Filem ini diberi anugerah dalam beberapa festival filem dan mendapat pujian dari kritikus. Kejayaan ini membuat Muranishi lebih diperhatikan dalam industri hiburan. Namun, beliau juga menghadapi beberapa masalah perundangan dan kewangan sepanjang kejayaannya. Pada tahun 2003, beliau ditangkap atas tuduhan pencemaran moral dan pengeluaran judi awam. Beliau dijatuhi hukuman penjara selama 2 tahun dan denda sebanyak 10 juta yen. Selepas bebas dari penjara, Muranishi mengalihkan perniagaannya secara dalam talian dan memulakan laman web dengan kandungan dewasa. Beliau kemudian meninggalkan industri hiburan dewasa pada tahun 2008. Toru Muranishi adalah sosok kontroversi yang menjadi tokoh penting dalam industri hiburan dewasa di Jepun. Pencapaiannya dalam mencipta filem-filem dewasa dengan kualiti yang tinggi dan pemasaran yang inovatif telah meninggalkan impak yang signifikan dalam sejarah hiburan dewasa di negara ini.